Kita kena fikirkan juga. Kita kena ada satu strategi yang boleh menyebabkan Husna nak terima cepat-cepat nak kahwin dengan Ash. Benda ni penting. Penting sangat-sangat. I tak boleh duduk diam macam ni. Macam mana? Alah. Hey, kenapa you diam? Tolonglah fikirkan untuk I. Give me one idea, new idea. You sendiri kan tahu I ni kalau tak ada makan-makan ke, tak ada minum-minum ke. Alah, you tahulah I ni manalah ada idea. Ah, kerja saya kena propose the product, lepas tu explain sampai klien faham. Lepas tu kalau dia tak faham, dia akan tanya saya. Faham tak? So saya kena explain sampai dia faham. Itu kerja saya. Boleh tak awak percayakan saya? Alah sayang, saya baru nak ajak lunch. Saya cancel dengan dia, jumpa kat office saya. Ya Allah, tak bolehlah macam tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi laki mana yang kau lawak tengah-tengah malam ni? Laki yang duduk satu rumah dengan awak? Mama awak lah, bukan laki. Perempuan. Boleh percaya ke? Eh, apa pula tak boleh percayanya? Kalau tak percaya, awak pergi tanya mama awak sini. Siapa yang kau saya tengah malam ni? Kenapa? What does she want? Mama awak call sebab dia nak ajak saya keluar dengan dia. Dia cakap dia rindu. You better be. Kalau tak, siap lah.